Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini saya nak kongsikan dengan anda beberapa apps yang saya selalu guna dekat smartphone, dekat tablet saya. Apps ni saya bahagikan kepada 4 kategori. Yang pertama, apps daily usage, yang mana setiap hari saya wajib guna dia. Kemudian apps yang melibatkan kerja. Yang ketiga, apps yang melibatkan pengurusan kewangan saya. Dan yang terakhir, apps untuk hiburan, entertainment lah. Tanpa berlengah lagi, anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Monaliza. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Okay guys, sebelum kita mula, saya just nak bagi tahu kepada anda yang video ni disponsor oleh Aldo Cube. Mereka baru sahaja lancarkan sebuah tablet yang boleh digunakan untuk semua benda, baik untuk gaming maupun untuk produktiviti harian anda. Nama dia ialah Aldo Cube X Game 10.5 inci tablet. Tablet ni dikuasakan dengan chipset Helio P90, RAM dia 8GB dengan storage 128GB, and dia support stylus dia yang tersendiri. Build quality tablet ni mantap. Body belakang dari metal dengan ketebalan 7.95mm. Bucu dia melengkung cantik, so sedap lah nak pegang, tak rasa sakit. Dia ergonomi. Dan kita boleh masukkan 2 4G SIM card ke dalam dia. Ada built-in 4 speaker, bateri sangat-sangat besar 7500mAh. Ada quick charge dan yang paling best, dia main dengan magnetic keyboard in case kita nak buat kerja lah. In terms of performance, tablet ni smooth dengan Android 11, dan kalau game macam Mobile Legend, PUBG Mobile, Free Fire, COD tak ada masalah. Kalau anda nak main game yang berat macam Genshin Impact, low ataupun lower setting is the best lah. Kalau tak, anda akan dapat rasa lagging dekat gaming anda tu. Overall, Aldo Cube X Game ni macam all-rounder tablet. Anda boleh guna dia untuk produktiviti harian anda, untuk kerja-kerja, untuk layan sosial media ataupun gaming. Kalau anda berminat untuk beli Aldo Cube X Game ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Okey, macam saya bagi tahu di awal video tadi, yang mana saya bahagikan apps-apps yang saya guna ni kepada 4 kategori ataupun folder. Yang pertama ada daily dekat sini, kemudian ada work and ada fitness, last sekali ada entertainment. But to be honest dengan anda, sebenarnya saya tak bahagikan apps ni ke dalam beberapa folder. Biasanya dia akan berselerak sahaja dekat depan ni. Tapi untuk memudahkan kefahaman anda, that's why saya pecahkan dia kepada 4 kategori. Okey, kita pergi kepada daily dulu. Yang mana dalam banyak-banyak ni, yang paling banyak saya guna ialah Facebook dan juga WhatsApp. Basically dekat daily ni ada sosial media, dan ada messenger apps dan juga beberapa apps yang lain. And macam saya bagi tahu kepada anda, yang paling banyak saya guna ialah Facebook. Dan dalam Facebook tu sendiri, selain dari tengok kawan-kawan punya status, selain tengok dari kucing-kucing punya status, yang paling banyak saya guna ialah video. Saya lebih suka guna video Facebook berbanding dengan YouTube, disebabkan Facebook video dia ni tak banyak filter sangat, tak banyak copyright. So saya boleh tengok video macam anime, ada banyak dekat sini. Dan anime-anime yang muncul dekat Facebook ni, biasanya dia duduk dekat benda-benda highlight sahaja. That's why bila tengok tu tak boring sangat. Okay, itu apps yang saya selalu guna, yang pertama. Yang kedua, saya guna WhatsApp sebagai saya punya main messenger. Telegram ni saya guna untuk handle channel Telegram Monaliza sahaja. Channel Telegram Monaliza ni saya guna untuk jual barang-barang review. Dan Instagram, to be honest dengan anda, saya tak berapa pandai main. Saya masuk ke dalam Instagram ni disebabkan klien-klien ataupun pihak sponsor, mereka nak akan saya post dekat Instagram. That's why anda tengok saya jarang post dekat Instagram saya. Okey, saya ada 2 Instagram, satu Instagram personal dan satu lagi Instagram kerja. Instagram kerja ni saya rasa dah dekat 7-8 bulan dia punya followers 20,000, tak bertambah-tambah. And saya memang tak pandai nak update, saya punya likes pun tak banyak macam YouTuber yang lain. Anda boleh follow saya, IG saya nama Ashraf Jeffrey. Lepas tu saya juga selalu guna
Foodpanda dan juga Grab. Boleh dikatakan hari-hari saya order Foodpanda dan juga Grab kalau tak puasa lah. Sebab walaupun mungkin bagi setengah orang Grab dan juga Foodpanda ni adalah satu apps yang mewah. Yalah, dia punya service charge kan mahal gila kan. Tapi untuk saya bekerja dekat studio, dan untuk keluar cari makanan, dia bazirkan masa saya. Mungkin pergi cari makanan tu dah 30 minit lah. That's why saya lebih prefer order Foodpanda ataupun Grab walaupun dia mahal. Dia memudahkan kerja saya, dia tingkatkan produktiviti saya. Dan dekat sini pun saya nak kongsikan dengan anda satu apps yang diberi nama Tilawah. Sebelum ni pun saya dah banyak kongsikan dengan anda tentang apps Tilawah ni. Basically, ini adalah apps Quran. Yang best tentang dia ialah dari segi interface tu senang untuk kita baca. Kita boleh besarkan font. Lepas tu kita boleh search. Kita boleh tengok dia punya terjemahan dan sebagainya. Cuma saya jujur kepada anda, saya tak adalah buka apps Tilawah ni hari-hari. Time saya rasa macam saya nak baca, saya baca. Kalau saya tak nak baca, tak nak baca. Cuma saya nak guna kesempatan ni untuk share dengan anda satu apps yang saya consider sangat-sangat bagus. Dan kita tengok pula dekat sini ada Lazada dan sebenarnya ada Shopee. Alright, kita pergi kepada folder yang kedua iaitu Work. Ini adalah apps-apps yang saya guna untuk handle kerja saya. Ada Seller Center untuk Lazada, ada Seller Center untuk Shopee, dan ada CapCut untuk edit video. Yang biasa saya guna dekat sini ada beberapa lah. Yang pertama Business Suite ni. Okey, jap saya tunjuk kepada anda. Basically Business Suite ni adalah untuk kita handle Facebook page kita. So Facebook page saya handle sangat-sangat banyak. Ada Mona Lisa, ada monalisa.com.my, ada Samurai Yakiniku KB, ada Samurai Yakiniku Bangi. Jap saya tunjuk kepada anda. Ini dia. Semua ni yang saya handle sendiri. Jom kita pergi dekat Samurai Yakiniku Bangi. And dekat sini anda boleh tengok post dan sebagainya. Semua ni yang saya handle. So Samurai Yakiniku ni adalah restoran Jepun saya. Ada dua cawangan. Satu dekat KB dan satu lagi dekat Bangi. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, saya juga ada handle Facebook Ads. So Facebook Ads ni kalau nak jujur dengan anda, saya bukanlah pandai sangat, tapi boleh lah. Cuma biasanya Facebook Ads ni saya tak guna untuk Mona Lisa. Mona Lisa ada dia punya team marketing. Saya guna untuk Samurai Yakiniku. And untuk Samurai Yakiniku, dia dulu memang saya selalu guna Facebook Ads ni. Tapi bila saya dah study, the best platform untuk promote makanan ataupun restoran adalah TikTok. So sekarang saya fokus kepada TikTok lah. Okey, seterusnya ada My Business. My Business ni basically adalah Google Business. Katakan anda pergi dekat satu-satu kedai, satu-satu restoran tu, anda pun rasa puas hati dengan dia punya servis, anda pun Google kedai tu dan anda letak review. So review anda tu akan keluar dekat sini. Anda boleh tengoklah, ada banyak review, ada positif, ada negatif. Dan review dekat Google Business ni kita tak boleh nak turn off dia. Ya, cuma untuk review ni saya nasihatkan kepada siapa-siapa yang buat bisnes, kalau orang tu bagi positif feedback, so anda reply terima kasih. Kalau dia bagi negatif feedback, just minta maaf sahajalah. Kita nak fight dengan dia pun tak menang. Lepas tu, yang selalu saya guna, yang wajib saya buka hari-hari ialah Docs. So Docs ni ialah macam Microsoft Office tapi dibuat oleh Google. Kenapa saya guna Docs ni adalah kerana Docs ni adalah tempat saya buat skrip video-video saya. Walaupun saya dah start video saya start jadi YouTuber naik dari 2017 lagi, and start 2020 saya publish video hari-hari non-stop. Still saya masih buat skrip. And skrip yang saya buat macam anda boleh tengok sekarang sangat-sangat detail satu persatu. Saya tak hafal pun benda ni, but at least bila kita dah ada skrip, senang. Bila kita nak cerita, dia terus datang dalam kepada kita. What is the next? Apa yang seterusnya? Apa yang seterusnya? Apa yang seterusnya? Dia dapat kurangkan lah kita sebut tu. Even apa yang anda tengok dalam video saya, bila saya sebut tu, biasanya saya berlakon sebut supaya conversation ataupun presentation saya tu nampak lebih realistik. Kemudian untuk Samurai Yakiniku kan, untuk restoran saya ada satu apps yang diberi nama Didan, yang mana Didan ni adalah satu apps untuk kita handle business kita, untuk kita handle untuk handle restoran kita. Dekat Didan ni kita boleh ambil order customer, lepas tu kita boleh hantarkan order tu kepada kitchen, ke dapur, lepas tu kita pun boleh hantar makanan dulu kepada customer, dan kita boleh buat payment, kita boleh check report bulanan, report harian,
harian, apa produk yang paling laku, simpan database customer. Dan menariknya, apps Didan ni adalah percuma. Untuk siapa-siapa yang nak run business restoran dan anda tak tahu nak start dari mana, maybe anda boleh DM saya akan kongsikan satu persatu lah. Alright, seterusnya dalam apps ni juga ada Sheet. Sheet ni adalah Microsoft Excel. Biasanya saya guna Google Sheet ni adalah untuk buat promosi dekat kedai komputer Mona Lisa. Kemudian saya guna juga untuk buat database untuk Samurai Yakiniku, restoran saya tu. Dan saya guna juga untuk masukkan result benchmark laptop ke PC ke graphic card. Dekat sini lah biasanya. Dan ada YouTube Studio untuk kita handle YouTube Studio untuk handle YouTube tu sendiri. Shopee dan juga Lazada Center, of course Shopee dan juga Shopee dan Lazada Center adalah untuk tengok sales dekat Shopee dan juga Lazada. Seterusnya ialah finance, yang mana ini melibatkan tempat simpan duit dan juga investment saya. Saya punya main bank actually RHB, tapi untuk RHB tu saya dah buat autodidak dah, macam bayar bulanan dekat isteri saya, bayar kereta, bayar rumah, lepas tu bayar loan yang saya buat masa saya muda, yang masa saya bodoh dulu. So ada lagi lah beberapa, dan semua benda ni dah auto potong punya. That's why saya tak buka RHB, tak buka. Berapa duit yang ada dalam RHB tu saya tak ambil pot sangat. As long as bukan negatif, tak ada masalah. Dan kalau anda tengok dekat sini, saya ada Maybank to You, sebab Maybank to You ni adalah duit-duit bonus, and saya guna dia untuk belanja. Sebagai contoh, dia punya source to income bukan dari bukan dari Mona Lisa PC. Maybank to You ni dia adalah gaji dari Samurai Yakiniku, restoran Jepun saya, dan beberapa source income yang lain, macam contoh affiliate dari YouTube. So normally Maybank to You punya ataupun Maybank tu sendiri, duit dalam Maybank adalah duit untuk saya berbelanja lah, nak beli benda-benda baru, nak beli benda-benda mengarut, semua dari duit Maybank ni. And saya suka Maybank sebab dia punya QRP system senang, dan dia punya favorite senang. Saya boleh kata dalam banyak-banyak apps banking online, saya rasa Maybank terbaik lah. Dan dekat sini anda boleh nampak ada tabung haji. Untuk siapa-siapa yang belum tahu lagi nak simpan duit dekat mana, silalah simpan duit dekat tabung haji. Tabung haji ni anda simpan RM10 hari ni, pada 1 tahun lagi anda akan dapat RM10 1 sen. Itu lagi bagus compare dengan anda simpan dekat Maybank, CIMB, RHB, yang mana anda simpan RM10 hari ni, pada tahun depan pun anda akan dapat RM10. Dia tak bertambah. Walaupun tabung haji ni tak banyak, tapi still ada pertambahan dekat situ, yang mana anda nak kan. Lepas tu tabung haji ni, interestingly, tabung haji sekarang dia tak susah macam dulu. Dulu kita kena pergi dekat dia punya counter dan sebagainya, tapi sekarang kita pergi ke counter semata-mata nak keluarkan duit sahaja. Yang lain kita boleh buat secara online. Katakan kita ada anak dan kita nak register tabung haji untuk anak kita nak register haji untuk anak kita, everything kita boleh buat dekat tabung haji ni. Lepas tu untuk investment pula, saya memang into dua benda lah. Satu, saya into cryptocurrency. That's why anda boleh nampak ada Luno dekat sini. Lepas tu ada KuCoin, lepas tu ada Gate.io. Dan saya juga main emas. Cuma dalam emas dan juga kripto ni, yang mana paling banyak, saya banyak letak dekat kripto lah. So untuk trading saya akan guna Gate.io. Cuma sekarang saya tak main sangat lah, disebabkan Bitcoin jatuh gila-gila kan. Maybe ada di antara anda tanya, kenapa tak guna Binance kan? Actually Binance dia tak banyak coin seperti mana Gate.io ni. Kemudian Gate.io ni dia boleh inform kepada kita berapa kita untung hari ni, berapa kita untung compare dengan semalam, everything dia boleh inform kepada kita. That's why saya lebih prefer pakai Gate.io ni lah. And seriously, Gate.io ada banyak coin-coin yang tak ada dekat Binance. That's why anda patut main Gate.io ni. Anda pun boleh main KuCoin. Dekat sini pun saya ada pakai juga KuCoin. Dulu memang aktif dengan KuCoin ni, tapi sekarang saya dah tak guna sangat lah. Memang more to Gate.io. Luno tu memang just untuk simpan duit semata-mata. Lepas tu untuk emas, saya tak pakai public gold. Anda boleh guna public gold, tak ada isu pun dengan public gold, tapi sebab saya dari awal lagi guna Hello Gold ni, so that's why saya just fokus kepada Hello Gold lah. And kalau anda berminat untuk simpan duit dekat Hello Gold, anda boleh guna kod referral yang saya letak dalam ruangan description box below. By that saya dapat duit sikit. Okay, last kali saya nak share kategori entertainment, yang mana saya jarang gila main game lah. Anda boleh nampak dekat sini ada 3 game sahaja. Yang pertama
ada Pocket City, yang kedua ada Sudoku, yang ketiga ada Mobile Legend, dan 2 apps lagi adalah apps untuk movie dan juga video. Okey, untuk game ni kalau saya masuk flight, saya terbang kan, masa tu ketika tu tak ada coverage internet, so saya akan main Sudoku. Saya sangat-sangat suka dengan Sudoku, dan kalau saya boring, saya akan main Pocket City. Ni yang anda nampak sekarang, ini adalah Pocket City, yang mana Pocket City ni dia sama dengan SimCity, dia sama dengan dia sama dengan City Skylines. Kita bina bandar, orang duduk, tambah teks, and kita buat duit. Dia lagi simple lah sebenarnya. Dia tak berat sangat macam City Skyline yang betul-betul particular at every single detail tu. Dia Pocket City ni senang saja. Ada percuma dan juga ada berbayar. Pakai yang percuma pun dah good enough. Tapi kalau anda suka main sandbox, anda boleh beli yang berbayar lah. Lepas tu, okey, seterusnya saya main Mobile Legend. Tapi to be honest dengan anda, Mobile Legend ni dah lama lah saya tak buka. Bukan saya tak suka, saya suka Mobile Legend, tapi saya tak ada kawan, and nak ajak anda bermain pun sebab saya noob, nanti saya feeding, anda marah saya, tak pasal-pasal dari follower jadi haters kan. Lepas tu dekat sini ada Netflix, cuma Netflix ni saya pun dah jarang tonton. Saya subscribe dia sebab anak dan juga wife saya selalu tengoklah Netflix ni. Sebab apa saya jarang tengok? Bagi saya Netflix ni 80% adalah drama Korea, dan drama Korea dia ada typical storyline dia. Dia ada typical storyline dia. Kalau drama Melayu kita tahu yang sama ada hero ataupun heroine tu mesti anak orang kaya, dipaksa kahwin dengan pasangan yang kita kata entah apa-apa, tiba-tiba muncul orang ketiga, dan salah seorang parent dari dua orang ni mesti orang jahat punya. Lepas tu muncul orang ketiga, dia akan cuba tarik hati ataupun satukan dua orang ni. Last kali jatuh cinta, tapi disebabkan nak jadi orang yang baik, so dia orang yang ketiga ni tarik diri, dan dua ni hidup happy sampai mati lah. Itu typical drama Melayu kan. Manakala typical drama Korea ni, kalau ikut kepada pemerhatian saya, yang pertama dia ada pasangan lelaki, hero dan heroine, tak kisah lah. So hero dan heroine ni dia mesti ada konflik, dan sama juga antara hero dan heroine ni mesti ada parent yang jahat, mesti ada parent yang baik punya. Lepas tu hero dia ada dia punya kawan baik, manakala heroine dia ada dia punya own kawan baik. Lepas tu berlaku konflik antara mereka. Sama juga dengan tadi, kawan baik kepada hero dan heroine tadi akan tarik diri, yang dua tadi hidup sampai hidup bahagia sampai bila-bila lah. So ini adalah typical drama Korea. That's why saya tak berapa tonton dia. Macam saya bagi tahu di awal video tadi, untuk video-video ni saya banyak tonton dekat Facebook. Sebab saya pun memang suka anime. Dulu saya ada subscribe Crunchyroll, tapi saya tak berapa faham tentang cara guna dia. At last saya terminate lah subscription tu. Last kali kita go for Facebook. So basically itu adalah beberapa apps yang saya selalu guna, and saya boleh kata kepada anda hari-hari saya gunalah benda ni. Boleh kata yang saya cerita kepada anda tadi, 70% dari apps ni saya guna hari-hari. 70%. Kenapa saya kata 70%? Sebab macam sekarang untuk saya punya investment, saya dah tak buka, bukan tak buka lah, saya hold dulu untuk buka any KuCoin ke, Gate.io ke, Luno ke, sebab memang nilai Bitcoin rendah gila. Lepas tu macam tilawah tadi, saya memang jarang buka lah sebenarnya. Saya jarang buka, dalam seminggu tu adalah sekali dua kali sahaja. Lepas tu ada juga beberapa apps lain yang sebenarnya jarang buka. So that's why saya kata 70% sahaja yang saya selalu buka, hari-hari buka lah. Itu saja dari saya. Saya harap video ni dapat bagi sedikit info kepada anda, dapat bagi sedikit manfaat. Kalau anda rasa nak join Hello Gold ataupun Luno, saya sediakan kod referral dalam ruangan description box below. Sama juga dengan Aldo Cube X Game ni, kalau anda berminat untuk beli tablet ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bereboh. Jumpa lagi.